Asa man? Kana mare masaka na dek. Masaka dek.
stres. Kamot, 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 kamot. Oh. Nah, kayak apa nah? Ya, sudah. Asaman. Kana?
Kalau nak okey, nak okey, nak okey. Hanat, eh hanat, taruh di usangit. Hanat, ba? Akibat hanat. Hanat ato orang di masangit. Oke. Masa tagi, Brad? Welcome to my vlog, Raving Danguga. Thank you.
Asa. Oh.
Barat. JR. JR. Mana diri rako lagi? Mabih ini lang kuli. Ini aku watak lu sudahan. Oh, pohon apa? Tanah besok.